Terima kasih karena menonton channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan komen. Tekan butang subscribe sekarang juga. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, MP Jasin umum tak bertanding PRU15. Landscape politik berubah. Berita sepenuhnya timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Ahmad Hamzah hari ini menegaskan beliau tidak akan bertanding bagi mempertahankan kerusi Parlimen Jasin yang disandangnya sejak 2008 pada pilihan raya umum ke-15. Ahmad 72 yang juga ahli Parlimen Jasin berkata, hasrat beliau itu telah dinyatakan kepada Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Datuk Seri Abdul Rauf Yusuf baru-baru ini. Sekian isu hangat petang ini, kita jumpa lagi. Bye-bye.